Haikal meletakkan kembali manuskrip setebal 58 muka surat itu di atas meja kecil di sisi katilnya. Sejak kehadiran manuskrip itu, seolah-olah dunianya menjadi baharu. Bagai tidak lengkap jika dia tidak membaca selai 2 kandungan manuskrip itu pada setiap hari sejak sampai ke tangannya. Manuskrip tersebut seperti ada kuasa magnet yang benar-benar kuat menarik hati, perasaan, dan pikirannya. Kebiasaannya, Haikal akan menunggang motosikal dengan berhati-hati apabila berada di hadapan taman permainan. Namun, manuskrip itu benar-benar mengacau benaknya. Oleh sebab dia terkocok-kocok hendak sampai ke rumah. Dia hampir terlanggar seorang budak kecil yang tiba-tiba berlari melintas jalan yang samban hari dilaluinya. Mujur, dia sempat mengelak daripada merempuh bocah itu. Namun sekutunya terbabas dan nyaris masuk ke dalam parit. Jam di ruang tamu rumahnya berdenting 3 kali, bunyinya bergema. Peristiwa petang tadi lenyap. Haikal bangun sambil menyandarkan badannya di kepala katil. Diambilnya manuskrip kembali, lalu kedua-dua belah lututnya dinaikkan, dirapatkan, dan dijadikan alas untuk mengampu manuskrip itu. Direnungnya manuskrip itu dengan agak lama. Betapa dia mengakui, hatinya semakin tersentuh. Ada kalanya, dirasakan bahwa dirinya benar-benar berada di alam lain, alam Abdullah bin Kayan, nama yang pernah terbit dari mulut uminya, tetapi tidak diketahui sejarah hidupnya. Umi seolah-olah ingin menutup terus sejarah hidup Abdullah bin Kayan. Haikal percaya, mungkin Umi mempunyai alasan yang tersendiri. Dia amat menghormati pendirian uminya. Apatah lagi, Umi tidak pernah berbohong kepadanya. Seawal usianya menginjak 6 tahun, barulah Umi memberitahu kepada Haikal bahwa lelaki yang selama ini dipanggil Walid bukanlah ayah kandungnya. Abdul Fattah ialah bapa tirinya. Peristiwa itu masih basah di layar mindanya. Pada suatu malam, seminggu sebelum dia masuk ke sekolah tadika, Umi masuk ke dalam kamar tidurnya. Umi melabuhkan punggung di birai katilnya. Haikal penduduk di birai katil, rapat dengan uminya. Wajah Umi kelihatan jernih malam itu. Dengan perlahan, Umi mengusap-usap rambutnya. Along sayang Umi. Sayang. Jawabnya sepatah, tetapi penuh yakin. Haikal dihambat kebingungan. Selama ini, uminya tidak pernah begini. Melihat Umi menangis, rasa sebak mula menyelimuti dadanya. Kalau Umi cakap, Along jangan marah Umi ya. Jangan benci akan Walid juga. Along janji, Along tak akan marah Umi dan tak akan benci Walid. Along, sebenarnya Walid bukan ayah kandung Along. Ayah di mana Umi? Along bertanya dengan suara yang perlahan. Umi hanya diam, namun Umi terus-terusan mengelus rambutnya. Agak lama, barulah Umi menjawab. Ayah Along ada, tapi jauh dari sini. Kamu Along udah besar nanti. Along akan tahu semuanya. Belayan lembut Umi akhirnya telah membuatkan dia terlena. Selepas itu, segala persoalannya tentang manusia bernama Abdullah bin Kayan itu hanya dipendamkannya sahaja. Sejak uminya berkata begitu, dia pun tidak tertanya lagi. Cuma, dia mengumpulkan tekad dalam hatinya. Dia akan mencari Abdullah bin Kayan apabila sampai masanya nanti. Dalam hati kecil Haikal, aku telah besar kini. Perlahan-lahan, Haikal melorotkan badannya. Bahagian kakinya hingga ke paras lutut kini dimasukkan ke dalam selimut. Manuskrip itu diletakkannya. Beberapa ketika kemudian, dunia Abdullah bin Kayan turut hilang daripada ingatannya, ditelan kedinginan dini hari yang kian menggigit.